Assalamualaikum. Hari ini saya nak share kepada korang semua tentang dua perbezaan kompresor Myvi lagi best dengan Myvi model yang lama. Okey, sebelah kanan saya ni adalah kompresor untuk Myvi yang lama. Dan yang ni pula adalah kompresor untuk Myvi lagi best. Kedua-dua kompresor ni adalah jenama Denso, original Denso. Seperti yang kita lihat kat sini, kompresor Myvi model lama ni dia lebih kecil daripada kompresor Myvi lagi best. Okey, ini perbezaan yang pertama Kompresor Myvi model yang lama ni dia jenis rotary. Perbezaan kedua, jenis rotary, jenis piston. Okey. Piston type adalah lebih kuat berbanding rotary. Okey, selain tu juga untuk model Myvi lagi best ni banyak aircon parts dia banyak dah di-upgrade. Selain kompresor, parts yang di-upgrade untuk Myvi lagi best adalah condenser, fan motor untuk radiator. Myvi lagi best lebih besar, Myvi yang model lama kecil. Okey, semua perbezaan aircon parts ni antara Myvi yang lama dengan Myvi lagi best kita akan share pada video yang akan datang. Untuk info lebih lanjut, korang boleh call, WhatsApp ataupun datang di ACS. Okey.